Alright guys, so inilah pasar Filipin dekat Sabah, dekat KK. So malam ni kita orang nak makan seafood. Kita orang pilih dulu yang cun-cun. So yang macam-macam ikan ada dekat sini. Korang boleh pilih mana korang nak. Harga boleh settle, tak ada hal punya. Alright, tu yang belah sana tu orang tukar masak. Okay, so ikan dia macam-macam. Lobster dia, ikan dia masak semua sedap. So yang yang ada tiga orang tu tengah memilih nak makan apa. So sekarang kita boleh pilih dulu apa semua. Nanti dah settle kita alright, selepas dah settle semua, dah memilih-milih, dah cun dengan harganya. So sekarang kita orang kira pula berapa total semua. Tapi pasal harga tu tak ada hal, kita boleh share-share. Sebabkan kita first time datang sini, kita boleh kongsi-kongsi untuk kita merasa keenakan lobster di Sabah. So dah settle semua. So sekarang ni kita nak tunggu makan sahaja. Alright, so stay tuned. Alright, ciao, let's go. Alright, dah settle makan. Kita orang pun nak ciao jalan-jalan. So inilah tempat dia yang masak, tukang masak semua. Tapi sedap, memang padu. Oh, tunjuk piece pula. Orang Sabah semuanya baik-baik. So alright, kita jumpa lagi. Chan, korang jangan lupa datang Sabah. Dia murah dan makan dia semua sedap. So lobster tu memang best. So sekarang kita orang duit. So ni pasar dia, maksudnya pasar jual basah lah, maksudnya ayam, ikan apa semua. So inilah tempat dia pasar. Sekarang dah lepas makan, kenyang semua. Masing-masing perut dah buncit. Kita orang cari kudak-kudak untuk bawa balik ke Semenanjung. So kat sini macam-macam ada. Maksudnya tu ada sotong, macam keropok sotong. Lepas tu macam-macam lah, ada rumpai laut jenis krepek. So macam-macam ada dekat sini. Korang boleh beli apa-apa pun dekat sini. Dia kalau macam-macam ikan bilis pun ada. Tapi cuma dia lebih famous kepada dia, macam keropok-keropok, krepek-krepek yang hasil daripada laut lah. Sedap sotong. Tapi harga dia, dia rasa dia kita boleh lego. Yang penting bila dah lego, kau kena beli lah. Kalau tak beli, habis. Orang marah. So kita orang jalan-jalan lagi, cari-cari apa semua, apa yang cun-cun semua. So sampai pukul apa, kita orang dekat pasar ni saja. So dah settle semua, kita orang pun nak balik. Dah seronok joget-joget pula. Dah menghabiskan duit joget-joget. So itulah dia, barang-barang tu macam-macam ada dekat sini. Korang boleh beli apa pun, ikan bilis, ikan tu, ikan ini, korang boleh beli. So sengih-sengih pula dia. Pakai baju. Sakikang. Kena sakikang. Baju mandi terus. So kita orang pun dah settle semua, dah kenyang, dah cari barang dalam pun baju Semenanjung. So kita orang pun nak balik hotel. Alright.